On tonight's show, Jinx Yo, he'll meet Ashley, Sim Tong, Casey Nazari, and guest appearances by Sam C, Farah Rani, Justin Hayes, and Bota Al Hakim. And now, please welcome your host, Hanif Hamza. Hello, and you guys are watching Oi! That's right, my name is Hanif Hamza, I am your host. Now, let me tell you a little bit about what Oi Jaga Mulut is about. Is that you're going to be glued to your iPads or your mobile phones. It's so bad that you won't be talking to your friends. Please keep talking to your friends and please tell them about Oi Jaga Mulut and tell them how great it's been. Ask them to download as well. Cool? Cool. Now, we're going to start with the first stand-up. Are you guys ready for this? First, he was a weak athlete, so he decided to do sports entertainment. Now he's a sports TV host. He was weak at that too. What does he do? He becomes a comedian. Big round of applause to Helmy Ashler. Hello, apa khabar semua? Jerit lagi, jerit lagi. Ya, dekat sini nampak ikhlas. Kat sini berbayar eh. Tadi dah bagi RM50 ke? Nampak? Okay. Okay, by the way, nama saya Hilmi Ashley. Well, Mak Saleh, Ashley. Saya merupakan seorang pembaca berita. Tahu pembaca berita? Sebenarnya macam Anip kata tadi, memang susah jadi seorang pembaca berita ni. Saya ada pengalaman eh. Jadi pembaca berita ni, orang nampak kita macho eh. Handsome, bergaya kan. Tetapi saya juga orang biasa. Kita ada momen-momen yang biasa. Contohnya, saya nak pergi ke toilet kan. Saya tak mungkin akan buat macam gaya. Ada sekali tu saya nak pergi ke toilet, saya macam tak tahan kan. Macam, tiba-tiba ada orang dekat toilet tu yang tak, yang kenal saya. Hilmi Ashley, saya, yes. Boleh saya kencing? Jadi tak mungkin saya akan jadi macam tu kan. Kan? Kita orang biasa. Tak, betul, betul. Ini juga momen-momen yang mungkin bila saya baca berita kan. Bila saya baca berita dengan partner saya. Satu jam baca berita kan. Bila masa nak kentut, anda bayangkan bila masa nak kentut. Betul tak? Gelap macam pernah kentut je kan? Memang pernah kentut. Nak kentut senang sebenarnya. Ini ada trik dia. Saya menunggu saat bila berita tu kata, ini sehari berita penting. Apa kena-mengena dengan kentut? Anda bayangkan, ada kena-mengena. Bila saya baca berita, ini sehari berita penting. Jadi orang tak nampak kat TV. Orang tak nampak. Orang kata, yeah, that's good man, that's good. Dan saya suka pergi semayang lah. Orang nampak kan, alim kan? Pergi semayang kan? Okay. Okey, di belakang lain lah. Bila saya pergi semayang Jumaat tu, saya pertama kali datang lambat. Okey, pertama kali kan, ini muka 80 kali ni lambat ni. Bila saya datang semayang tu, orang lambat dia akan bawa tika, betul? Akan bawa sejadah. Yang sebelah saya dia bawa surat khabar. Hei, pembaca berita. Bila dia bawa surat khabar, saya dah automatik nak membaca. Bila dia baca, saya kata, Allahu Akbar, Alhamdulillah, kemalangan, tiga maut. Saya automatik addicted. Saya tak nampak jauh. Saya tunggu masa rokok. Allahu Akbar. Dekat sikit dah. Dekat sikit baca kan. Oh, itu dia kemalangan tiga maut. Tak nampak juga. Saya sujud masa tu. Sujud, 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 sujud. Saya membaca. Oh, ini dia kemalangan tiga berlaku. Tiga, empat, empat, empat. Saya bangun Allah. Orang dah balik dah. Betapa khusyuk je saya. Dan ini yang terakhir sebenarnya. Isteri saya. Saya dah berkahwin. Isteri saya orang Bosnia eh. Bukan Bosnia. Bosnia yang abang, cepatlah sikit abang, cepat motor, abang rempit, rempit, rempit. Nah, bukan. Isteri saya orang Bosnia. Isteri saya, dia pelik dengan orang Malaysia. Orang Malaysia suka cantik, betul? Beautiful, thin, tight. Okay? Dia suka makan jamu perapat, okay? Saya tak faham, pernah tak dengar jamu perapat? Kalau anda ambil 10 botol, macam mana rapat dia? Macam ni kat jalan? Okay, sayang, sayang. Tetapi, kalau ambil 20 botol macam mana? You gelak, you tahu 20 botol macam mana? 8 macam ni, 20 macam ni. Sayang, sayang. Laki dia kata, bang buka, tak boleh bang. Rapat, rapat, rapat. Saya Hilmi Ashley, terima kasih.